Hello guys, selamat berjumpa lagi kita di Monet Vlog. Hari ini mami saya akan tunjukkan resepi ikan duai steam guys. Ni ikan duai, dua ekor ikan duai. Ikan duai ni ikan bawah putih lah ya. Sinonim kalau kita nak buat steam memang sesuai ikan duai ni, duai putih. Bahan-bahan dia, dekat sini ada tomato, bawang putih, bawang merah, sedikit halia, limau kasturi dan juga cili besar. Bahan-bahan lain kita ada garam, ajinomoto dan sos tiram. Okey, mula-mula sekali kita akan gaulkan ikan duai ni bersama bahan-bahan ni ya guys. Oh, ikan ni ada telur lah guys. Tengok tu, ada telur. Okay, kita masukkan garam. Masukkan ajinomoto, gaul-gaulkan dekat ikan tu lah. Kemudian kita terbalik-terbalikkan dia lah, supaya garam dan ajinomoto tu dia rata ya. Ikan tu diperasakan dengan rata. Kita guna tomato, halia dan juga bawang putih, bawang merah. Halia tak perlu banyak, sikit sahaja. Kalau dia terlampau banyak, nanti rasa pahit guys. Kalau korang nak tambahkan serai pun boleh, tapi yang ni tak perlu guna serai. Sebab ikan duai putih, dia kurang, hampir tak ada lah, tak ada bau hanyi. Kalau bawah hitam tu, barulah bau hanyi. Memang tak sesuai untuk dibuat steam kalau bawah hitam. Kalau goreng, masak sos, goreng sos, tiga rasa ke, boleh. Duai putih ni hanya memang sesuai untuk steam. Okay, kita dah letakkan ke semua bahan-bahannya. Kemudian tambahkan sos tiram. Okey. Sos tiram kita tak perlu gaul ya. Nanti air apa ni, kalau time kita steam tu dia akan tersebar larut sendiri. Kemudian kita perahkan air limau kasturi. Perahan air limau kasturi. Limau dan tomato berfungsi untuk menghilangkan bau-bau ikan. Cicitkan. Jangan bawa biji dia. Kita nak air perahan dia sahaja. Okey. Dah siap. Siapkan meh. Tinggal kita steamkan dia sahaja lagi atau kukus. Okey, kita akan steam dia selama 5
Setengah jam paling cepat pun 20 minit dah masak. Sebab ni ikan ni guys. Okay, stay tune. Okay, saya akan steam ikan tu menggunakan kuali ini sahaja. Okay, ini tadi ikan dua itu. Kita masukkan. Letakkan dia. Dan kita steam selama 20 ke 30 minit ataupun sehingga ikan tu masak. Okay, kita jumpa lagi selepas ni. Okay, sementara kita tunggu ikan duai steam tu masak, saya sekarang nak goreng menu yang kedua. Bawang putih, bawang merah masukkan. Saya akan masak alge dan goreng alge goreng sos tiram. Simple sahaja. Okay, kita goreng dahulu bawang ni sampai dia kekuningan. Kemudian kita masukkan alge. Siapa yang tak suka alge tu, harap maaf ya. Sebab ramai yang tak suka makan alge kan. Kalau saya suka makan alge. Alge ni tadi saya dah buang dia punya akar ke. Kemudian dah cuci, barulah masak. Jadi bila dia dah arus layu macam tu, sama masak, masukkan sos tiram. Inilah tauge sos tiram, masak sos tiram. Kemudian kita gaul-gaulkan saja guys. Kalau ada ikan masin, bolehlah masak tauge ikan masin, tauge goreng ikan masin. Jadi saya buat tauge goreng sos tiram saja. Slowkan api sikit. Kemudian saya akan masukkan bawang goreng untuk menambahkan rasa kriuk-kriuk dia guys. Okay? Dah masak dah ni. Masak toge tak perlu lama. Dah boleh diangkat. Okay? Itu saja. Okay, sekarang saya nak check guys. Wah, ikan kita dah pun masak. Duai putih steam. Tengok tu guys. Dah masak dah ni guys. Kita dah boleh angkat. Okay guys, sekarang kita nak angkat ikan duai putih steam. Landing. Okay, lepas tu kita akan letakkan bawang goreng. Masih panas-panas ni, kita mesti terus makan guys. Jangan lengah-lengahkan sementara masih panas ni. Kemudian bolehlah letak cili. Kalau nak makan cili sebelah sini. Dah pun siap. Letak ke tengah sikit. Siap dah guys. Ikan duai putih masak steam. Rasa dia mantap
sebab ada rasa masam-masam dari tomato. Ha, kami nak makan guys. Okay guys, ini dia tadi dua menu. Ha, ikan tu, ikan dua air putih tu mami saya masak tadi, masak steam, dua air putih masak steam, dan lagi satu adalah tauge goreng sos tiram yang saya masak. Dua menu. Ha, simple, cepat tapi sedap. Okay, setakat itu saja daripada Monet Vlog guys. Jangan lupa untuk like, komen dan subscribe Monet Vlog. Kita jumpa di lain-lain waktu.